boy, wait. Wow, where did you get this? Calorie contest. Sorry pakcik, anak kami ganggu. Tak. Boleh tak kita duduk sini? Meja semua dah full. Tapi pakcik, ni yang tunggu anak pakcik. Please. Okeylah, kam, kam. Okay. Terima kasih. Duduk. Dek. Alamak, dah salah order extra ni. Pakcik, do you mind joining us? Tak apa, tak apa. Tak apa, pakcik, jom makan-makan. Dah order dah, dah ada banyak dah ni. Jom. Eh, it's okay, pakcik. It's all paid for already. Terima kasih. Sama-sama. Bye. Miss, I can give you special price. No. Consider you paid for already. Eh, pakcik! This for keeping an old man company. My father need all these kebayas. Terima kasih. Sama. This Merdeka and Malaysia Day, let's celebrate the different flavors of kindness and unity at Toppen Shopping Centre.